هو يا رو يا رو ها ها جالي دو جانتا جالي دو جانتا جالي دو هو موالوغي ها يا رو هو ويس ها رو ها يبغى جيتي ها ada pelik ni bagi pelik ni tengok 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 ni ha gagah ni bau ni berat nan tu ha video panjang ni mati mata dah awak video panjang main video panjang ni kena baru baru sini oh wah yang nak cuba ni ni baru tengok ni kat itu ni ha Oh, yeah.